berikan masa kepada kami untuk menyelesaikan masalah yang sedang kami hadapi di konti ini. Sebelum boleh kita teruskan untuk perlawanan seterusnya ini. Pertembungan di antara pasukan Fantasy Eleven dan juga pasukan SMSS. Sekolah Menengah Sains Selangor bertemu dengan pasukan Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Persin 11. Agak scrappy ketika ini keadaan dalam padang. Beberapa kejatuhan bola yang dapat kita lihatkan. Knock-on pula yang dikesan. Deliberate knock-on sebenarnya. Sekali lagi bola terjatuh di dalam ragapan. Knock-on yang dikesan. Tapi Mujur ada advantage buat pasukan Panthers 11. Scrum untuk pasukan mereka. Cubaan diasak oleh pasukan SMSS. Satu clearance kick ke belakang. Jauh memasuki teritori pasukan Sekolah Menengah Sains Selangor. Berjaya dikutip ketika ini. Terus saja bola dilebarkan keluar. Mencari winger. Larian kosong di hujung padang. One on one mencari rakan pasukan yang berada di dalam. Masih lagi berjaya untuk dikawal ketika ini. Namun knock-on pula telah pun dikesan. Untuk skram bagi pasukan Panthers 11. Satu lagi clearance kick tinggi melampai. Bola ini naik. Terus satu sepak tangkapan mudah. Sebelum tackle baik yang ditunjukkan oleh pemain pasukan Panthers 11 ini. Kemas dikawal namun terjatuh pula bola ini. Terus untuk pasukan SMSS bertukar kembali serangan di kiri padang pula ketika ini. Penalti untuk pasukan Panthers 11. Terus saja mereka mainkan permainan. Lakukan quick tap. Tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. Knock-on telah pun dikesan. Untuk pasukan SMSS, skram bakal diberikan. Holding the ball, kata pengadil. Jadi penalti buat pasukan Panthers 11. Terus saja quick tap diambil. Orang ke depan terlepas ketika ini. Offload baik, ekstra di hujung padang. Satu lagi offload. Cuba mencari winger di hujung padang namun berjaya ditutup. Terus saja melakukan jalan bola tidak dibenarkan oleh pengadil. Knock-on telah pun dikesan untuk skram buat pasukan Panthers 11.
Terus saja quick tap. Berjaya diambil kembali oleh pasukan Sains Selangor. Mengorak langkah keluar padang namun terjatuh pula bola yang cuba disambut tersebut. Dan sekali lagi hantaran looping jauh yang cuba dilakukan namun sedikit rendah pula hantaran tersebut. Terus hantaran ke backline ketika ini. Satu dah mikat di luar padang. Tidak mampu memperdayakan pasukan Sekolah Menengah Sains Selangor. Terlepas bola dalam dakapan. Untuk skram bagi pasukan SMSS. Baik, terlepas ketika ini. Sweeper pasukan Sekolah Menengah Sains Selangor. Namun terlepas juga bola daripada genggaman beliau. Bertukar tangan kembali ketika ini untuk pasukan Panthers 11 pula. Terus hantaran mencari backline. Side step baik. Masih lagi berjaya untuk dibaca oleh pasukan Sekolah Menengah Sains Selangor. Tackle demi tackle yang dilakukan. Cuba menghalang serangan daripada pasukan Panthers 11. Terus hantaran kepada winger. Terlepas daripada dakapan. Backward kata pengadil. Jadi terus berpatah balik untuk backline. Disepakkan ke depan. Terus menguji di bahagian belakang pertahanan pasukan Sains Selangor ketika ini. Ditewaskan begitu saja. Dan kini larian yang mudah dibuat. Namun sayang seribu kali sayang. Hantarannya rendah sekali lagi dilakukan oleh pemain ini. Lepas ketika ini di tengah-tengah padang. Stand off pasukan Sekolah Menengah Sains Selangor. Offload bijak mencari rakan pasukan. Namun berseorangan pula pemain ini untuk holding the ball bagi pasukan Panthers 11. Terus gerakan untuk Panthers 11. Kemas di pertahanan ditunjukkan oleh pasukan Sekolah Menengah Sains Selangor ini. Berjaya mematahkan serangan demi serangan daripada pasukan Panthers 11 ini.
skram untuk pasukan Sains Selangor. Berjaya mereka membawa bola ke depan. Menerusi gerakan backline ketika ini. Tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. Terus sahaja. Masih lagi serangan daripada Sekolah Menengah Sains Selangor. Masih lagi terikat 0-0 di hujung-hujung perlawanan ini. Lepas lagi pemain pasukan SMSS. Lagi pick up. Terlepas ke belakang. Cuba mencari rakan pasukan. Berjaya offload ini. Bersorangan. Terus saja dipintas. Untuk pasukan pentas. Namun. Rolling pula ini kesan. Untuk penalti buat pasukan SMSS. Advantage bagi pasukan mereka. Untuk menghasilkan try ketika ini. Sedikit saja lagi untuk masuk ke dalam try zone tersebut. Namun ada satu lagi advantage untuk pasukan Pentas 11 pula. Knock on dan larian di hujung padang. Berjaya dihentikan ketika ini. Masih lagi berjaya mengawal bola. Mereka seolah-olah dirasuk hantu. Bertukus lumus untuk mendapatkan try di hujung-hujung perlawanan ini. Knock on untuk pasukan Panthers 11. Terus saja masa dihentikan untuk pasukan ini. Baru saja kami terima informasi. Tak ada, diorang ni bukannya perlawanan yang sebenar. Perlawanan yang sebenar tengah kat luar pun. Mana-mana pasukan yang bakal terikat. Dengan kedudukan 0-0 sehingga tamat perlawanan. Jadi kita akan teruskan perlawanan di antara pasukan SMSS dan juga pasukan Dew Titan. Format permainan bakal dimainkan untuk pasukan yang mendapatkan keputusan seri. 3 minit sudden death bakal dimainkan. Bagi menentukan siapa yang bakal mendapatkan kemenangan ini. Jadi 3 minit akan ditambah. Bagi kita menentukan pemenang bagi perlawanan ini. Tangkapan kemas daripada pasukan SMSS. Terus saja quick hands ke dalam. Mencari akas pasukan. Baik flow yang ditunjukkan. Commit pass. Cuba untuk dummy. Tidak terlepas pula. Terus satu lagi swing. Ke tengah padang. Mencari winger. Terlepas pula bola ke belakang. Kejar mengejar berlaku. Tidak dibenarkan. Knock on. Kata pengadil perlawanan.
kita berhentikan permainan kita seketika untuk memberi laluan kepada laungan azan waktu maghrib terlebih dahulu. Gerakan daripada pasukan Dew Titan terus saja melakukan dummy cut menunggu di luar padang. Tidak dibenarkan forward pass tersebut, berjaya dikesan oleh pengadil perlawanan. Jelas kita dapat lihatkan forward pass yang dilakukan oleh pemain-pemain ini. Siren telah pun dibunyikan. Tamat sudah extra time kita. Scrum terakhir daripada pasukan SMSS. Dapatkan winger ketika ini. Terus checking keluar padang. Berjaya untuk melepaskan diri. Terus satu kicking ke belakang. Menguji. Lantunan baik. Terlepas ketika ini. Berjaya ataupun tidak ditangkap. Berjaya. Baik gerakan ini. Masih lagi berjaya untuk ditewaskan. Belum lagi masuk ke dalam try tersebut. Bola dilebarkan. Sidestep ke dalam. Terlepas ketika ini. Sedikit saja lagi untuk masuk ke dalam try. Pick up. Bola dilebarkan mencari winger. Membuka larian keluar padang. Namun nokon pula yang dikesan oleh pengadil perlawanan. Begitu sayang gerakan ini. Telah pun menarik. Sedikit saja lagi. Sejengkal je lagi nak masuk dalam lantai tersebut. Malang nokon pula kesudahannya. Jadi perlawanan kita ini bakal ditentukan dengan lambungan duit shilling, kepala ataupun eko. Bakal menentukan kemenangan terhadap kedua-dua pasukan ini. Tamat sudah perlawanan kita bagi kategori Under 16 untuk